Okay, that's a... Uy! Freddy! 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 Oh, Freddy. Tolong, jangan jadi jahat. Ah, pisang! Pipa! Ngilu! Alamak. Okay, lari bodoh, anjay! Ah, tolong aku sikat! Assalamualaikum guys. Setiap kehidupan akan merasa kematian. Tetapi pada hari ini kita saksikan kematian mendapat kehidupan. Hello this and that's the name is Razor Dude, and today my friend we gonna play a game called Five Nights at Freddy Security Breach DLC Ruin. Ya guys, kita akan main game DLC Five Nights at Freddy's Security Breach pada hari ini. So guys, game Naya lagi, game horror. Pada siapa yang dah tengok aku punya previous Five Nights at Freddy's, memang apa akan faham lah apa akan follow up dengan DLC kali ni. Pada siapa yang tak tengok lagi, jangan lupa singgah tengok, okay? Sebab aku dah upload, aku dah record, aku dah upload semua. Dah settle, apa tinggal nak tengok aja. So guys, macam biasa sebelum video ni bermula, benda-benda free jangan lupa tekan, iaitu subscribe. Pada siapa yang tak subscribe lagi, tekan butang loceng untuk dapat notification setiap kali aku upload video atau stream. So guys, komen dekat bawah apa pendapat hampa tentang video kali ini. Jangan lupa tekan button like untuk menunjukkan hampa nak lagi video daripada aku. Let's go. So guys, find Gregory. So kita tengok macam mana dia punya DLC ni, apa punya misteri yang kita akan merungkai guys. So kepada siapa yang tak tahu lagi, movie Five Nights at Freddy's akan ditayangkan dekat Pawagan tak lama lagi. So memang aku excited sangat sebab you know, game legend, you know, dijadikan movie. Siapa tak mau tengok, betul tak? So kat sini aku teruja sangat lah. Gregory? You there? Eh, awak dah jadi kecil. I got your message. Ha, dapat mesej aku. Batu hampa lau. Sempoi. That's my Gregory. Gregory. Eh, awak jadi kecil. Are you there? Oh. So guys, kita tengok. Kita sekarang berada di kemuncak apa ni guys. Kita macam, kita kecil kat besar? Kau tempat ni nampak macam besar. Okey, sekarang ni kita turun bawah. Harap-harap tak ada siapa. Sondai jumpa aku. Tak ada. Okey, tak ada. Tak ada. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Apa tu? Maybe if I get up there, I can see better. Ha? Apa tu? Tak ada siapa. Aku rasa tak ada benda aku untuk disembang kat sini. Disembang lah. Okay. Kita nak pergi sana ke? So kita lari sini. Boleh lompat lah? Set. Aku rasa sini jalan dia. So permulaan dia memang kita sekarang ni nak mencari Gregory kot. Gregory dia kena colek pun lah episode tadi. Hello. Flashlight lah, thank you. Nak collect pun lama agak. Ambil je pun. Slow sikit. Okay. Left click. Kenapa bateri? Salah. So kita pegang je eh. Bateri kita ada kita punya flashlight ni ada bateri ke? Kau kena cari. Hello?
Oh, ni apa tu? Hello, anybody there? Ni ambil ke tu? Itu abang ni Roxy ke Roxanne? Okay. Okay. Oh, wah! Woo! Woo, hampir. Hampir guys. Hampir kena. Akulah ada tengah eja aku punya kedudukan kan. Kena ngelak lah. Okay. Aku punya handle ni pun. Ui, robot ni aku tak lupa lah cara nak main ni. Ah, bapa bodoh lah. Hish. Usia lu ada apa? Hang lah. Hang nak bagi aku flashlight free lah. Mantap tu. Tak ada. Dia minta sedekah, Mat. Dengan tiga jari dia. Puh. Okay. Guys, hari ni aku ada ayat kok guys. Guys, apa pasal tak? Yang apa tu? Lukisan tu. Bunny. Bunyi apa tu? Apa dia? Aku tak nampak lu. Tak apa. Alhamdulillah rezeki. Tak nampak. Kalau tak tercirik aku. Hah? Gregory tu? Sheesh. Gregory, let's go. Hello, ada. Aku ada. Ah, assalamualaikum. Greg, I got your message. Where are you? Okay. Help. Something grabbed me. It won't let me go. You have to find me. I'm trapped in the sinkhole under the raceway. Under the raceway. Under Roxy Racers. Oh. It's all the way on the other side. I'm not even close. Sheesh. All right. Aha, ini dekat eskalator ni. Aku kat eskalator. Okay, kita use. Ah! Okay. Hampir penyet lah. Kepala aku hampir penyet, bye. Oh, game ni memang tak optimize sejak dulu lagi macam mana. Sayang tu, game ni patut cari apa? Developer yang salah. Baru cakap kena cari developer yang best. Padu sikit kan. Ini apa yang dia punya game tak optimize. Game aku PC aku padu guys. Kena kata lah. Tapi itulah guys. Haa, nampak. Dah boleh dah. Ni apa? Hang in there. Oh, okay. Okay, kita balik tak. Low clearance, watch your head. Okay. Okay, lari sikit. Siapa kat belakang kita? Okay, ni barai. Oi, aku belakang aku pun tak ada ni. I'm okay. I'm okay. Okay. Guys, sampai takut. Aku tak takut. Zaman bila takut lah, guys. Okay. Clear. Tak ada hal macam ni. On, start on. Oh, kat belakang.
Dah rosak. Chica, what happened to you? You look awful. Chica, barai boy. Chica. Banyaknya blackhead. Pakailah blackhead strip. Ui, aku buka pintu ni pakai niat. Aku macam. Ya, aku macam ni ya. Ah, macam tu. Macam tu lah, ya, ya. Ah, nampak. Apa kena belajar dengan aku? Benda-benda niat ni, niat kita nak suci murni. Jangan niat nak kaya aja. Wah, aku dengar something ni. Wah, aku dengar something ni kat belakang jubah aku, ada apa ni? Nah, bro, I'm not gonna stick there. Kelek apa ni? Kelek apa? A fast wrench. Oh lah, aku tengok. It's just like my dad's. A fast wrench, maksud dia? Untuk apa? Nak taste orang? Robot. Okay. A fast technician, a fast wrench. How am I gonna do this? Apa tu? Nak aku guna macam mana wrench tu? Oh, use. Oh, panjang umur lah. Change all conduct to the correct level. Oh, sat. Faham? Oh, pan. Tak tahu tu, tak tahu lah rezeki sebenarnya. Aku tak tahu apa aku buat tadi. Yang penting lepas lah. Okay. Tak ada apa. Okay. Slow guys. Slow and steady. Slow and steady. Oh, what the heck is that? Eh, nampak tadi? Ui, macam geng para. Guys. Bisa nampak tak? Guys. Biar geng-geng para semua serang aku apa ni. Eh, aku tak ada apa. Aku okey. Aku suka. Oi, tapi kalau dah terlampau fake, siapa je suka? Macam WWE ya kalau terlampau fake. Aku pun tak suka tengok. Aku tak dah. WWE memang fake dah. Kalau nampak fake tu, lagi tak layan. Hello? Awak ada kesan cakap? Usia belakang ni, Zat. Tak boleh pakai ni. Sekejap. Nak pergi sana ke? Usia sikit. Jalan mati ke? Jalan mati lah. Oh. Okay. No. No thank you. No thank you. Alright. Hati-hati lah. Monty! Pala otak ang! Oh, sheesh! Holding her breath. Okay, aku tahan. 5 Nights at Freddy's Security Bridge Ruin. Oh, dah habis dah ke? Kau baru masuk? Baru masuk lah, minum ayak lu. Cuba cek kepala hang. Aku takut sebelah dah hilang. Cek kan macam. Awak. Ui. Terpukul kepala hilang lah. Okay. Oh. Dia nak render map ni guys. Puh. Cuba bayang. Main game berat ni dan rekod. Mau tak pecah PC aku.
Tak tenang guys. Tenang guys. Guys, tutup lampu, tutup lampu. Tutup lampu guys. Tutup lampu supaya tak kantui. Ni tempat monti ni, tempat lepak dia. Okey. Aku dengar belah kanan. Lagi bodoh. Free mask. Please take a mask. Take a mask. Okay, okay, aku ambil, aku ambil, aku ambil, aku ambil. Thank you. Please enjoy. Weird. What the heck? It's topeng. Not a Bonnie mask. Pakai biar. The wires and stuff. Ni topeng dia terlepas ya. Ingat tak guys, yang security, yang kerja security dekat situ, yang perempuan tu, dia dah pakai topeng ni. Kan? Tengok sikit. Oh, shit. Welcome to VANNI, the Virtual Argument Neural Network Integrated Pop-Pop. New user detected. Perry, escape the transporter, stay calm. This won't hurt a bit. Ow! Ow! That hurts. Oh, dia tekan muka kita ke? Do not be surprised by your surrounding. You are still in the real world, but Facebook Entertainment has made it better. With this security mask, you can locate and repair all the pesky security nodes that are locking down the mesh network here in the Mega Pizza Plex. Call me Helpy. You can always count on me because it's my job to help you succeed in your new job. What are you still doing here? Dia masih dalam otak aku. Lucky for you, the transport implant allow me to communicate wireless even where you must. Pisang. There's another face. Buang topeng pun boleh. Of course you will have to put. Oh, okay. Okay, aku pakai. Alright. So, kalau aku pakai, maksud dia apa tau? Maksud dia aku Spider-Man. Great power comes with great responsibility. Oh, okay. Dapat claim. Dapat claim. Dapat claim come tax. Oh. Kalau macam tak boleh lalu lah. Oh, tak boleh lalu. Paham. Oh, dia punya. Paham. Okay. Lepas apa? Lepas apa? Okay, mantap. Oh, macam tu eh? Okay, aku dah macam boleh faham sikit dia punya sistem puzzle tu. Dek, tempat lalu adik eh. Dia ada mainan ni, dek. Mainan adik kah? Comel lah menatang ni. Oh, ada something. Boleh tembus lah. I swear that door was blocked. Yep. Gempak lah siap. Macam mana ni? Macam mana dia buat weh? Sheesh. Apa tu? Apa benda tu? Oh, pakai niat. Okay dah. Ni ada laluan, ada laluan. Ambil guys. Ayah Bonnie Pinyata. Aku dengar suara, aku dengar suara. Guys, suara Gregory ke? Kita tak boleh masuk dalam tu lama-lama. Di kita macam transport lah. Macam kita guna kuasa astral ke? Takkanlah guna astral. Kalau nak guna kuasa astral, badan kita dekat belakang. Roh kita yang keluar kan. Okay. Oh, jalan mati lah. That is a Facebook technician remote camera station. Lucky for you, it is already deployed and has an active power supply. Oh, tadi lalu eh.
jalan tu block dalam alam tu. So alam yang reality ni pun ada jalan yang boleh jalan, ada yang tak boleh jalan. Termasuk dalam alam bunian tu. Aku panggil alam bunian guys. Macam susah sangat nak sebut. Nope. Nope, aku tengah main game, nak main game dalam game. Puh, gila bai. Dia macam The Matrix tau, panggil. Apa tu? Buka sikit topeng. Monty? Monty? Tak ada. Teruskan. Macam nak pi. Bewak lah guys. Bewak. Apa panggil biawak ke bewak ah? Aku nak tahu kok. Ada glitch kat sini. Don't stop walking for me. I need your okay. Help. Gregory. Okay. Gregory. Gregory. I can hear you. Gregory. Gregory. You can hear me. Turn off all security. Turn it all off. Okay, aku cuba. Security. What are you talking about? None of this makes sense. Security knows. Find them and turn them all off. I can't get out until that happens. Gregory? Huh? Security notes? What the heck are those? What the heck are those, Gregory? Betul tak itu Gregory? Aku risau bukan Gregory je tu. Aku risau bukan Gregory. Tempat apa ni? Sheesh. Apa ni? Ambil dulu barang ni. Barang baik eh. AR Tragedy Mask. Okay, buat. Oh, kena. Alamak, deactivate charge not first. So guys, ini kita kena activate dulu. Hold to deactivate the barrel. So baru kita boleh guna ni guys. Nampak? Nampak? Alamak. Apa ni? Puzzle. Connect the matchmaking hologram. Be careful do not cross the line. Okay. Oh tahu. Okay. Mantap. Macam tu puzzle dia. So? Oh, benda ni akan angkat atas tu. Kita buka balik. Security breach, guys. Okay. Oh. Ni literally dia nak bawa kita jalan nak bagi hilang elektrik tu kot. So, kita kena benda tu react dengan flashlight kita. So, dia akan tukar colour jadi merah eh. Oi, ni apa ni? Ni kalau tutup seram tak? Oi, seram. Dia kayu. Dia style kayu. Eh, apa dengar dah orang dia gelak-gelak? Oh, aku rasa tu roh budak-budak yang terperangkap dalam ni lah. Budak banyak sangat seorang ni. Guys, benda glitch kat situ. Alert, I am picking up an anomalous entity in the Venin network. Please ask the entity to leave the area immediately. If that doesn't work, it best to exit AI mode and contact our... Oh, faham. Oh, tak boleh. Kosong per dua eh. This parent node cannot be accessed. It simply follow the input data cable to locate child node. Remember, security node are only accessible while in AR mode. Oh. Hey! Sending out the terrific distress signal and Monty's response. Guys,
Oh, benda tu. Alamak. Hah? Anu, ejek security. Oh my god. Okay. Okay. Okay, exit. Huh? Oh my god! Ah! Allahu akbar! Ui guys, macam mana? Ui, macam mana nak lepas? Alamak, setan tu banyak. Lepas tu, ui, buaya tu seram ah. Okay. Okay, okay. Ni kot, ni kot. Alright. Buang benda ni. Okay, lepas tu tembok ni. Lari bodoh. Oi, lari lari. Okey. Aku pakai benda. Okey. Cepat cepat. Okey. Woohoo! Belah bye. Alamak. Okey, okey, okey. Tak tengok, tak tengok, tak tengok, tak tengok. Aku tak tengok. Aku tak tengok. Aku tak tengok doh, aku tak tengok. Aku tak tengok doh. Oh, aku mesti cari dekat. Oh, aku mesti cari dekat. Okey, tengok, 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 tengok ni. Okay. Okay. Hold, hold. Faham. Okay. Loh, banyak. Okay, okay. Okay, okay. Satu, satu, alright. Lagi dua, lagi dua. Lagi satu, lagi satu. Lantai, lantai, lantai. Apa benda ni? Batang golf, batang golf. Okey. Alamak. Okey, okey, okey. Okey, mantap. Okey, mantap. Settle, settle. Kan dah dia. Woohoo. Okey, okey, tak gacau. Aku patah balik. Tak patah balik. Hah? Hah? Ah, do more. Okey, okey, okey. Okay, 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 okay. The door is open. Aku tak tengok game. Aku pergi tu. Weh, aku tak open. Okay. Alright. Lari lah no. Okay. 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 Kita lalu sini guys. Betul tak? So sekarang ni pintu tu dah buka. Alright guys. Huh? Okay. Dah buka guys. Alright. Tutup. Buang balik mask. Aku tak percaya dah ni. Aku tak percaya dah. Aku dah tak percaya dah. Mamat macam ni. Dia akan buat jump sikit. Not ni. Oh.
Itu bukan charge bateri ke? Sekarang dah tak function kan? Aku tak percaya. Main sure sikit. No, muka Freddy bai. Kalau buka pakai ruin ni. Tengok, bila aku tutup. Tak ada bai, semua happy. Semua happy bai. Aku tekan ni. Okay. Tapi kan bila masuk pakai mask alam purple tu rasa macam fun lagi kan. Dia tak scary. Okay. Ni reality lah guys. Kita pentingkan reality okay. Ni cakap-cakap ni aku tahu tikus memang. Tikus lalu buat je ni. Nope. Okay. Alright. Okay. Hah? Okay. Oi, betul kena tarik habis-habis noh. Oh, okay, faham. Okay, aku faham dah. Faham. Okay, dia membuatkan aku lagi faham eh. Guys. Oh, ni apa? Oh, office tu lah. Nah, bro. Serius ah. Oh. Okay, pizza ni. Guys, tempat ni lah kita jadi security man, guys. Security person. Ni apa ni? Dia buat kabar kat bola tu. Yes, kat bola tu. So, use. Kita pick 2 aja. Okay. Easy. Okay, dah pintu ni dah buka. Guys, ingat tak? Ingat dah guys, security punya kamera. Tempat ni office ni ya. Guys, aku tak ready minum ayat tu. Tibet sikit, noob. Noob. Ditemui ke? Ditemui ke? Sorry doh aku cakap anu. Sorry doh aku cakap anu. Sorry doh aku cakap anu. Tapi tu reality. Sorry. Okay. 0-2. Sekarang ni kita ada 2. Apa dia? Oh, setan tu ada. Setan tu ada, setan tu ada. Oh, okay. Setan tu ada. Dekat atas, dia naik atas. Dia naik atas ke? Dia naik atas, dia naik atas. Alright. Okay, siap. Duduk belakang sikit. Dia main kat aku kak. Dia tak boleh ni kau sana ni. Dia tak boleh bai. Dia nak ligan aku tapi. Tapi sangkut lah. Sangkut. Dia sangkut tu dia tak boleh sentuh aku. Alamak. Okay. Sekejap. Okay, sekejap. Sekejap. Mana satu lagi lah. Agak-agak.
Ah, kusi ni ke? Maang betul. Aku hampir guys. Aduh, aku dah tahu dah. So aku kena pi dekat bawah, patung tu, patung kotak tu. Kau ditukar guys, tak ada kita kalau kita ditukar barang tak? Look in the camera. The door salah. Is open. Oh, okay. Faham. Faham. Ui, buat balik, bye, dari sini. No. Cinca. Okay. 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 So kita hack ini ya, no? Okay, kita hack ini. Lari. Okay, lari tu bawah. Kita pergi dekat kotak merah tu, aku rasa. Okay. Okay. Yang ni. Ambil. Okay. Jangan sampai mamat tu mai lah. Boleh. Okay. Cepat sikit. Puzzle kena gempak. Salah. Okay. Okay, mantap. Gerak lu. Oh, gelabah. Dengan lag yang cukup. Hari betul. No, it's a dead end. Nope. You thought. Oh, betul lah. Dead end lah. Okay. Okay. Huh? Okay, faham? Anomaly detected. Oh. It's gone. Oh, ada jalan. Oh, pah. No way. Nah, bro. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? Okay, deactivate. No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear. Sekejap sikit. Betul dua screen. Nah, bro. Aku hacker budak kripto. Where are you? I'm in daycare. Is there a way out of here? Okay, go. Get to the daycare theater. There's a way down to the catwalks. Aku tak ingat. Should help you get to the raceway. Aku tak ingat. No. Ush. Benda ni ikut kan bila kita
Okey, ni tak. Oh. Oh my god. Dia tu ada lagi lah, guys. Okey, tak boleh. Dia ni seram tu. Sumpah, aku paling benci episode fight dengan Danny lah. Sumpah, weh. Alamak. Dia ada kau. Ni apa kaki banyak sangat ni? Hey! Ah, silau. Oh, dia tak suka si... Betul lah. Moon kan tak suka matahari. Eh, matahari pula dah cahaya kan. Alamak. Oh, tak boleh pakai lah mask tu kat sini. Siapa? Rosak. Kena charge kot. Kau pakai kerak sangat. Oh, sheesh. Okay. Okay, Moon. Jangan kacau aku, Moon. Moon. Moon! Sun pula! Huh? Huh? You want me to reboot you? With this? Alamak! Oh, Moon ni jahat! Dalam diri dia ada Sun juga! Okay, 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 okay. Macam mana nak buat? Dia terbang lah, bye! Alamak! I see, man. Nak buat apa? Ambil dulu hadiah. Cantik! Turn the light on. Turn the light on. Okay, aku tengah cari, aku tengah cari, aku tengah cari. Let, jangan pressure aku. Bangkit lah. Aku tak nampak. Aku nak hack tadi. Okay, alright. Sat. Oh, dekat atas tu. Dekat atas tu lah, guys. Kat mana ni? Okay, salah. Okay. Detect anomaly. Wah. Setan tu ada lah, geng. Dia ada lah, geng. Macam mana tak boleh lompat dah. Oh, okey. Pisang. Hush, dia kat situ lah. Aku, lepas tu mamat tu kat atas tu. Shush. Harap dia tak kasi aku lah ni, no. Dia hilang, Mark. Okay. Okay. Salah. Okay.
Hampir bye. Hampir matilah. Dia dekat aku ni. Oh tu nampak. Nampak dah guys. Dia dekat situ. Nasib baik lah. Aku hampir matilah tak. Sebab aku buka topeng tau. Oh yes. Okay guys. Lek. Kita boleh. Kita boleh guys. Dia ada lagi. Nak apa? Ha? Aku tunggu. Aku minta ayat je. Okay faham. Jalan matilah. Sini. Okey, teropong. Tak ada. Clear. Okey. Hah, aku dengar sing tadi, sing. Alamak, kena pakai lah topeng ni sentiasa. Isyang. Tak boleh doh. Generator salah ni. Sini kot. Eh, dia kat mana? Kat situ. Entah. Pesan tu pun jahat juga. Salah ni kan? Di bawah ni. Okey. Rasa semakin hampir sebab memang belah sana kan. Okey. Aku rasa macam tak tahulah masa macam mana. Okey. Flash. Okey. Lele tunduk. Hai lek. Okey. Oh, generator. Bye. Bismillahirrahmanirrahim. Rezeki nak soleh. Padan mukang. Kat atas tu eh. Okey. Faham? Sat. Aku dekat generator itu. Aku menghadap situ. Okey, generator dekat bangunan ni. Atas tu. Alright. Okey. Ah, ha, aku duduk situ. Alright. Aku follow eh. Aku follow. Serius, aku follow tu. Alamak, ada suara baby lah. Ah, aku hampir matilah. Ah, aku hampir matilah dengan mamat tu. Wuh! Sheesh! Alamak. Aku yang mic pun landok lah. Okay. Aku nak masuk situ. Okay. Okay, matahari. Alright, aku tahu. Hampir matilah weh. Haa. Generator kat atas. So kita cari jalan naik kat atas. Salah. Ni bawah seluar.
tak boleh masuk ke? Bapa noob teknologi lah. Saya usah belakang ni. Boleh jadi kot kat ini kan? Boleh jadi kan? Aku rasa memang betul. Okey. Yes. Betul lah, Mat. Makan tu, bro. Ha? Aku rasa ada lagi ni. Lampu tu, lampu tu. Last kat sana. Lampu tu. Lampu tu. Okay. Sesat. What? Alamak, aku pergi mana ni? Sini kah? Hah? Salah. Mak, betul, terkejut aku. Disangkut kah? Disangkut kah? Dia buat lagu lah, bye. Okay. The other you? Where the other you? Oh, set, ha? Set ke? Oh, reboot. Okay. Okay. Reboot, ha? Ha, okay, dah reboot. Okay, mantap. Dah reboot lah. Happy birthday! Ha, nasib baik. Warning, warning. Child in danger. Ha? Safety mode active. Nah, terbang. You can't be in here. It's dangerous. Oh, seramlah muka dia. Dia baik, baik. Come back soon and have a fazerific day. Sheesh. Thanks, doh. Thank you. Ah, tak ada hal lah. Thank you too lah. Awak banyak sangat ni. Banyak sangat ni. Guess. Ni apa ni? No. Oh shit. Oh sheesh. Seram bail ni. Dah depa ni. Aku pun tak tahu lah depa ni hidup tak. Aku risau juga kadang-kadang depa ni. Oh lama benda ni dalam ni. Aku nak buat benda tu pisak. Oh boleh masuk. Oh. Oi lampu ke. Alamak. Okey. Alright, okay, sat. Aku rasa dalam rumah, dalam bilik ni ada setan ni. Aku buka balik. Aku tak ready lah. Dia ada dalam ni kah? Ada lagi kah? Dah tak ada tau. Wire ni tunjuk apa?
Oh. Maailah, aku... Mainan tu lah. Shih, sekejap, macam mana ni? Kalau aku buka ni, dia kat mata aku. Tak, dia tak ada. Dia tak ada depan mata aku. Tapi wire tu melengkoi naik atas. Melengkoi naik atas. Melengkoi. Okay, alright. Kasih pulas sikit. Aha. Okay, hey. Ngam. Okay. Harap boya-boya. Sat, belungi. Okay. Oi. Kosong per tiga. Banyak lah ni. Ni apa ni? Oh, ada mainan. Masuk lu, buka lu. AR. Hampir, bye. Dah lah, sini tak boleh nak deactivate, bye. Sat hidup kau daripada ni? Takkanlah. Takkanlah hidup kan? Pisang lah kau daripada hidup. Okay. Di belakang tu. Belakang. Weh, saja, bye. Sumpah dia saja tu. Dia saja tu, dia saja. Hai, Ray, betul. Bina ayak lubah. Bang, assalamualaikum. Ada, okey. Ish. Alamak. Alamak. Ha, okey. Oh, kalau aku buka ni. Hihi, takut aku, ya Allah. Okay, dia seolah-olah macam tak nampak aku. Dia seolah-olah macam tak nampak. There's another one of those signals. If it's anything like Montegolf, it must lead to whatever's locking the theater. Oh, sheesh. Okay, I bet the doors are open now. Gerak lu! Papa Roger, tak payah. Apa ni? Freddy and Friend. On tour? Trish!
Guys, depa buat tour lah guys. Depa nak buat apa? Penggambaran atau konsert lah. Gempak lah. Aku pun nak join tour juga. Okay. Gerak dulu guys. Papa, jangan Roger. Menarik. Buka balik. Oh, ni dia macam aman sikit guys kawasan ni. Okay. Ah. Ah? Ah? Nani Korei? Nani Korei? Boleh lalu kat sini? Ya, aku kau boleh. Oh, kemas sikit tu. Nampaklah fresh sikit. Okay. OKAR Golden dapat dulu. Tengok tak? It's a good idea. Aku nak main sini lah ni. It's Gregory. Oh, Gregory. Hey. She's wearing my mask. Oh, dia lah tu. Dia lah tu, guys. Dia lah tu. Manusia. Faham? Okay. Matahari. Sini kot. Okay, matahari. Kita cari bintang. Ah, bukan bintang. Bulan. Okay. Faham? Ni. Okey. Pak, buka. Oi, besar siap. Boleh panjat ke? Shush, tak boleh panjat. Shush. Weh, tak boleh panjat. Macam mana aku? Dek. Boleh panjat apa ni? Boleh panjat. Okay. I'm stuck. Help. You stuck? Mampui. Aku tak stuck lah bro. Aku buka topeng, aku selamat lah masuk belah mana ni. Oh, yang ni kita tak boleh buka pakai mask tu guys. Kalau pakai mask tu. This vent is creaky. I really hope it's... Alamak, jatuh pula. Eh, masuk. Hah? Aku masuk apa ni? Monty Gator Golf. Ya, kita masuk. Fun fair. Okay, gila. Oh, sini tak boleh pakai. Monty One Man Jug Band. Dia seorang je. Kawan mana? Tu dia. Tak nampak ni. Tu dia guys. Hak biru ni siapa? Oh, biru tu ada juga kan? Nama ni. Oh, biru tu ada. Aku lupa weh. Ya kah? Ni Roxy kan? Buat rambut Monty. Aku naik buaya kah? Aku naik sebiji macam yang right depan ni kah? Ay, seram lah guys kalau macam ni. Ini hidup ni kawasan ni. Hidup ni dekat
Ah, nasib baik. Nasib baik. Ui, kalau ride macam ni, walaupun dia tak horror, tapi gelap macam ni kan. Sorry to say lah. Aku caw dulu lah. There's no more track. I gotta get off this thing. Pisang lah. It's not stopping. Hampir. Grab, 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 grab. Oh, asyik baik. Ah? Oh, dia bila hilang kat Sintri terang eh? Gregory, I made it to catwalks. You said I could get to the raceway from here? Hold on. The schematics say there's a way to redirect the gondolas to the maintenance room. Deactivate the security node. Then use the track control. Gregory, you there? Alamak, Gregory. Are you there? Of course not. So, security node and okay. Tracking controller. Whatever that is. The floor is all slippery. How the heck? Agam dia... Lincin lah. Get... Gas. Lincin gas. Okay. Oh, tu aku. Aku kata lari. Collect dulu. Oh. Teruskan perjalanan kita. Ni atas ni. Guys, yang ni merah. Nak follow dia. Kena. Alamak, dia bawa ke asal. Kita kena pergi arah sana. Jam. Naik. Okay, mantap. Kita boleh jalan. Pintu dah buka, kita caw tempat ni. Weh, gempak tempat ni besar. Okay. No, sendiri nak naik, sendiri kena settle lah. Macam boss saya nak naik ni satu. Okay, sila buat sendiri. Siapa boss, aku kah boss? Leader, boss. Semua sama saja. Semua tak boleh pakai. Okay, belah ni tak ada apa. Terus apa? Apa function ni? Bawa aku jalan ni? Tak function. Ih, seram shit. You did great. You're getting closer. How do you know? How are you doing any of this? I'll explain it all when you get here. That thing is here again. I gotta hide. Save me, Cassie, please. Okay. Hah? Ilek doh aku mai doh. Belakang mesti ada. Tak ada apa. Ada? Tak ada apa. Ni ada? Tak ada apa. Tak ada apa, guys. Benda saving lah. Saving kah? Dah saving. Nampak logo pizza tadi. Aku ingat bug dah tadi. Aku ingat bug. Bug ke sini, bug ke sini. Okay. Oops. Right. Clear. Clear. Aha. Tak boleh. Guys, nak buka lampu gedak ni. Aku seriau. Ini macam kitchen. Ini macam mana ni?
Okey. Oh, mantap. Mantap. Hah? Oh, okey. Okay, I see you. Tak boleh lalu. Walaupun macam boleh lalu. Seram. Okay, aku tumpang lalu. Aku tumpang naik eh. Aku tumpang naik eh. Tumpang naik eh. Tak minta lebih. Okay. Okay. Okay, penuh kat ni. Okay, bagi naik sikit je. Ah, ngam. Seboy lah. Easy. Tengoklah siapa main kan. Tengoklah siapa main. Come on. Alamak, lag. Apa lag teruk dengan game ni? Aduh, dah berapa bin? Betul dah. Okay. Okay. Okay, ngam. Settle. Easy. Oh, siapa tu? Hah? Oh, ada benda ke? Oh, kita boleh masuk itu. Chika? No, ada orang buat benda apa ni? Masuk dalam ni lah. Okay, guys. Tutup lampu. Jimat elektrik. Zaman sekarang ni, zaman inflasi. Dengan Almino lagi kat atas. Tumpang lalu. Sap. Siapa tu? Alamak. Kata tak ada dah. Kata tak ada dah. Ow! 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 I got kicked out of the Vanny network. You said you got rid of that rabbit thing. What happened? Okay. Looks like the entity has bypassed my signal jammer and activate of its own. Oh, mantap. Dia yang sini ya. Okay, faham. Okay. Oh, faham. Puzzle ni gempak lah. Cuma hang kena tahu mana satu nak buat eh. Tu Chika guys. Nak pakai Chika ke? Chika tu hidup lagi ke? Kan mati dah. Ah, mata dia usah. Alamak, robot ni hidup lah siut. Maang betul dia tolak aku. Dia tolak aku macam mak dia. Okay, kosong, kosong, kosong. Wah, aku tak boleh pakai mask ni. Apa yang tolak aku ni? Alamak, Chika hidup lah. Salah! No! Dia buat sampah. Dia buat makan sampah boleh. What is that stuff? Weird battery acid? There's no way I'm getting near that. Siapa tu? Dia makan apa? Oh, Chika dia duduk makan muffin eh. Habis aku nak buat apa? Aku nak buat apa? Ini juga. Please push the flashing intercom. Flashing intercom.
flashing into ko. Gregory, are you there? Hey, that's my voice. Fun trick, huh? Actually, you're using a sample of voice. Oh, paham? Oh, okay. Okay, paham? Gregory, are you there? Oh, di mana? Di belak? Oh, di pihak belah sana. Mungkin. Okay, paham. Okay. Dia tak main ke? Dia duduk situ je. Okay. Relax. Chika, relax. Okay. Aku dapat save. Okay. Tanda. Oh, tanda ni berbelit, bye. Oof. Chika feeding frenzy, tak apa. Kepala dia pandang aku tau. Oh, shush! Ha? Alamak! Pisangnya. Patut aku belah dulu, tak payah pergi masuk tandam. Aku nak tahu mana tahu tu jalan. Aku ingat tu jalan dia. Oh, dia lari macam tu lah. Jangan pandang belakang, Mat. What the heck? Allah, aku masuk dulu. Okay, maaf. Okay, pencau dulu. Jauh lu. What the heck is that? Mushroom ke ni? Hah? Punya apa tu? Finally. Bet I can use the mask again. Oh, faham. Oh, mask tu untuk... Oh! Benda tu kalau tak function, tak boleh, bye. Fahamlah kan, you know. Sekarang ni boleh lah guna. Ha, ada, ada jalan. Lalat. Elek dulu kan, you know. Elek dulu. Dengar radio dulu kan. Elek dulu, elek dulu. Cie. Ucap, dia mat. Dia lagi kat depan tu. Masa tak ada dah. Oh, see, man. Banyak pula kat sini. Ni. Banyak ni, banyak. Okay. Oh, okay. Feisty. Kita tengok mana yang dekat. Mana yang dekat. Okay, kita buat hal ni dulu. Alright. Haa, ah, maang. Ah! Oh, dia tembui ke? Jangan cakap dek. Tembui lah. Sakit, bye. Sakit, mat. Alamak, setan lah dia ni. Uish, relax, sad boy. Oh, gila. Aku lagi satu je, guys. Satu je. Tadi aku dah buat satu kat tandas tu. Lepas tu tiba Chika mai. Ha, relax. Ui, kat... Kalut lah tu.
Okay, the on mana. Finally, bet I can use the mask again. Okay. Okay, ambil ni pula. Okay, alright. No more games lah, mangkak. Ah. What? Apa hal? Mai. Aku cabar lah, mai. Mai. Tak ada hal lah. Ilek je tu. Aku ilek je tu. Easy clutch. Easy. Otak dia. Member ni kat situ pula. Alamak, pisang lah macam ni. Pisang lah. Dia main sini tak? Dia main lah mangkak. Yang kacau. Okay, gerak. Okay, cepat. Maaf lah ni. Chika, yang penting Chika tak boleh masuk sini eh. Chika tak boleh masuk sini eh. Serius ah. Chika jangan masuk sini dulu, serius. Dah boleh kot. Bapa hang. Macam mana ada Chika kat sini? Wih, mana Chika boleh... Mana... Wih... What the heck? Wih... Dia masuk alam mana tu? Mana masuk tu? Mak! Okay. Chika? Are you there? Pakai niat lah. Okay, okay, mantap. Belum.
apa nih? Under the raceway. Wih, siapa tu? Daycare. Oh, yo, gempak ya? Okay, gerak dulu. Aku tak boleh kacau apa kan? Tak boleh kacau apa kan? Aku tak boleh kacau dah. Why can't I remove the mask? It's stuck to my head. Oh, yo, no. Tadi, if it would be best if you remain in the network for the time being. Okay. Aha, aha, faham. Dia tak payah aku cabut sebab apa? Aku kena game dengan AI ni lah. AI ni jangan percaya lah guys. Ha, tengok ah. Semua ni ada unsur riba, entah tak? Unsur riba. Jangan main unsur riba ba. Ha? Ba ba ba. Uyuh, apa ni? Kuat sikit. Dapat apa? AI Golden Freddy. Let's go. Okay. AR. AR tu kan rifle ke? Aku dah cakap game Fred apa Five Nights at Freddy's ni dia based on PUBG. Uy, ni selimut apa ni? Guys, kita kena pergi dekat komputer tu guys. You said it was safe here. Okay guys, kita kena pergi dekat rabbit ni. Tapi kita kena pergi dekat komputer tu. Kita kena pergi dekat sini guys. Ha, okay. Bintang elektrik. Bintang. Okay. Elektrik. Last gitar. Okay. Alright, settle. Dah buka. Lari bang. Woo! Let's go. Ah, handsome guys. Okay, kita dah lepas stage ni. Dah boleh buka kot. Ui, dah masuk bedroom lah. Betul bedroom ni. Guys, dia nak render semua lah. Ah, nampak? Apa ni? Gunting rambut? Betul panjang. Nak gunting rambut pun. Baik aku potong sendiri. Ah, ni dia jalan dia. Oh, dekat dah nampak tanda-tanda kita dah sampai dekat race track lah. Oh, langgar tiang. Oh, aku panik. Aku langgar apa ni? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup sikit. Apa ni? Okay. Tanda. Ada logo Freddy eh. Tak ada apa. Tanda ni. Tanda juga. Lah, tanda sama. Kunci pintu je. You're not trying hard enough. Apa tu? What the heck? Apa jadi kat depa ni? Poor Roxy. Huh? Who's there? Huh? You can't hide from me. Alamak, pisang bai. Hang buat macam tu lagi dah nampak. Gregory. No! Oh my Gregory, god. Run! Roxy's after you. Gregory, are you there? Ah, pisang. Cassie, I'm okay. I found a spot to hide. Huh?
Okay. Turn off the nodes in the salon to follow Roxy. Hurry, she's close. Okay, boys. Okay, follow the voice eh. Aku rasa sini. Salah. Okay. Ini tak masa ni, aku rasa ni. Tu apa tu? Ya, kotak guys, kotak. Ah, buka. Alamak, hilang. Kotak ni hilang. Okay, demai. Gerak dulu. Gregory! I gotta get in there. Ui. So guys, kita cari kabel yang ada guys. Kita follow. Tengok mana yang terdekat. Aku harap Bunny tu tak kacau aku lah kan. Perjalanan dia tu agak jauh juga aku tengok ni. Maaf betul. Mana dia? Alamak. Jalan matilah. Seterusnya. Okey, gambar ni satu guys. I can't get the mask off again. Ah, shish. Alamak, kalau mask tak buka macam mana aku nak ni? Okey. Alright, belah. Okey, juice. Ah, shish. Oh, dekat situ. Aha, okey, aku kat situ. Okey, boleh. Faham. Lah, dah boleh buka mask punya. Okey, faham. Okey, jadi aku nak buat apa? Lompat. Oh, sana ada jalan. Okay. Tengok. Yang ni lah. Okay. Cermin ni apa ni? Cermin kan mikrofon? Cermin kot. Eyeballs. Really? Gross. I'm just trying. Ah, you are trying to help. Okay. Ah, pisang. Aku nampak mana? Oh, pisang dia main. Oh, bye. Nah, bro. Alamak, Chika! Woohoo! Shish. Ah, aku, bro. Gunting ni. Okay. Cepat. Takkanlah dekat belakang aku. Takkanlah. Dinding kot. Tipu, bye. Jangan kata dia restart pada awal. Jangan cakap aku start pada awal. Sekejap, guys. Dekat sikit pun jadi lah, kan? Kan? Tidak. Sikit lah. Oh, cantik. Bye. Woo. Okay. Gerak. Chika dah belah. Macam mana aku boleh kena tangkap, guys? Ah, ni dia. Kotak hijau satu kali.
Kena laju lah. Roxanne. Okay, Roxanne, Chica. Gunting. Okay, gunting. Eyeball. Okay, mantap. Belabai. Okay, last kereta. Let's go. Salah. Okay. Okay. Oh my god, susah. Susah, bai. Oh my god. Oh my god, susah ni. Oi, salah satu. Okay, macam ni. Okay, macam ni sekejap. Okay. Oh, shit, man. Sekejap. Okay, sekejap. Oh, man. Oi, susah bai. Oh. Okay, jap sini ya. Okay. Wah, lambat. Lambat. Yang ni lambat. Oh, faham? Okay, guys. Cari lagi. Okay. Alright. No. Okay, kasih penuh.
Alright. Let's go. Ngam ngam. Ngam ngam. Okay, kita tengok apa yang ada. Deactivate lu. Ni bersepa lah, kena deactivate. Aku rasa roh budak-budak tu masuk dalam ni lah. Dalam badan depa kan, betul tak? Okay, sekarang kita pergi dekat under the raceway. So kita boleh masuk dah. Malas aku nak pergi dekat area tu. Okay, jom. Okay. Aha, aha. Okay. Okay. Tak boleh. Anjing, betul lah. Hai, aku mana lah? Boleh buka ke? Tak boleh. Nak tengok. Dekat mana? Dekat situ ke? Kalau situ dia boleh mat. Weh, dia boleh teleport lah. Mangkak betul lah. Dia boleh teleport. Okay, kita pergi sini. Okay, tak ada apa eh. Alright. Okay, aku try, aku try, aku try. Okay, cucuk. Beli. Okay. Sekejap, sekejap. Jangan ada mic. Okay. Okay. Ah, ngam apa bang? Bodoh, betul lah. Okay, dah, dah, dah. Gerak lu. Buka, buka, buka mas, buka mas. Okay, gerak, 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 gerak. No, aku dekat mana ni? Betul kan anda? Oh, ini macam fox kan guys? Foxy lady. Eh, ni tadi? Oh, okey. Sekejap kita bikin api arah ni. Arah apa ni? Oh, pintu dibuka. Faham. Ah, ni yang tak best. Gas ni lah tak best. Gas. Alright, alright. Slow. And steady. Slow. And steady. Hello? Okay guys. Ini macam lah kita settle benda ni. Ah, wak. I don't hear anything. I hope I'm not too late. Dia don't hear anything. Ah, kena check telinga lah guys. Sebab apa? Telinga kena gaut. Mana, mana, mana? Gregory ni awak dia jauh sangat, bye. Elek-elek dah, ha? Betul. Oh, terjadi aku. Member macam. Bang, tunggu aku, bang. Aku cak. Assalamualaikum. Mayang, mayang. Alamak. Monty? Oi, tu Monty ke? Barai siut. Aku nampak dia lah. Monty, kau tak nampak ah Monty. Okay. Okay. Pergi sana, pergi sana.
Ah, gelap. Ha, okay, buat ni lo. Buat ni lo. Unlock. Pam, dapat. Let's go. Tak mau, tak mau. Ada berapa ekor lah siap? Tu dia, seekor lagi. Ada dua ekor. Ai. No. Oh, sat. Wih, bapa mana? Macam tipu doh guys, tipu mat ni. Okey. Gigi bebas sikit. Hilang. Tak ada. Wah, tipulah sia gilu bongok. Anu, biarlah. Okey, tak. Bukan aku. Letakkan mari sini kan, sebab dia glitch kan. Okay. Okay, dapat. Aku ingat ditangkap aku, bodoh. Nah bro. I got the skills. Woo. Weh, gilu. Buat sambil kat selam ayak maang. Tak boleh aku. Apa yang banyak sangat glitch ni? Sampai aku tak boleh jalan. Fast hand. Ni construction ni under raceway ke apa? Semua yang buat tempat ni semua robot bai. Animatronics. Aku dah cakap dah apa yang depa buat robot semua ni. Yang pegang benda menatang berat ni pun dia seorang. Tengok tangan geding bai. No. Eh, tolong. Tolong. Okay. We got this boys. It's in the bag. Acah. Tempat ni banyak lubang lah. Gregory, I made it to the raceway. Are you okay? Gregory? Pisang. Gregory hilang. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway. Apa dia lagi? Ni roh ni. Ini mesti roh budak-budak masuk dalam ni. Tidak. Aku rasa budak-budak punya roh masuk ke robot kecil-kecil. Apa yang leke-leke ni lah. Kan tengok guys. Amboi, leke-leke bunyi macam teruk sangat. Oh, you know. Tapi itu lah robot paling leke kat area ni kan. Nak kata reality. Kan. Oi, maang. Ada unit assistant, unit. Tak apa. Aku rasa... Quiet. Patutnya aku yang cakap, do you need assistant?
kan. Hang macam nampak tengah membelit diri sendiri ya. Tengok sikit muka dia ni. Ui, barai. Dia ni kena hantam ni. Pergi sana ke? Sini. Sini ya. Sebab apa? Jalan ada lah. Takkan ambil jalan mati. Mestilah kita ambil jalan hidup. Gempak sikit sini. Okey. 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 Aha. Oh, lama eh. Ya ni mencabar bhai. Oh. Dia ada ke? Okay, dia kalau nampak Arnab bukan aku kan? Betul tak? Okay. Okay, pancing dia. Dia kat belakang aku. Dia kat belakang. Eh, hampir. Unlock. Okay, dia dah pecah ke? Dia dah pecahkan secara teknikal. Dia dah pecahkan secara teknikal, bye. Bye. Mantap, bye. Ni apa? Oh. Okay, dia malu, dia malu. Okay, dia malu. Malu. Awak banyak tergantung ni. Okay, tak ada jalan mati, tak ada jalan hidup dah. Okay, hanya jalan mati. Hari beti. Situ kah? Ui, aku tak suka lah suara sound tu. Alamak, ni mesti susah ni. Ni mesti susah. Ni mesti susah. Dah senang. Aku tarik balik apa aku cakap. Senang sajalah bodoh papang. Ah. Dia tak nampak. I error. Wih, dia... What? Dia sedak diri lah Roxy tu. Gregory! I'm in Roxy Racers. Say something! I can hear you. Can you hear me? Okay. Yes, I can. Ya Allah, Casey. Lambat what lah. What happened here? Aku dah tu, bang. Sorry, though. It looks like the whole place fell in. Something tunneled out. Broke everything. Now I'm stuck here. Eh? I really Malu. Think I need to go get help. Or call the police. What? How is that supposed to help? There's no time. Fine. Am I even close? Where are you? This place is huge. This place is huge, man. Sinkhole under the raceway. They are there is security lockdown. Okay. Okay, guys. Alright. Tengok atas. Tak boleh tengok atas. Macam aku nak tengok. Sab tepi. Kita nak tangga memang. Kita pandang atas heli kan. Kita pandang tangga. Tangga aku no. Sebab takut termis pijak. Tak tahu lah guys. Alam ni aku buat aku rasa tenang je pada alam apa-apa tu. Apa rasa macam mana? Jelah komen kat bawah. Aku nak tahu kak.
Nani kore? Oh, glitch. Okay, buka balik. Alamak, ni macam menyeramkan pulak. Sana selalunya Covenant. Covenant pulak dah. Covenant Afdal. Okay. Alamak, tempat sembunyi ke? Ah, wih. Ah, alhamdulillah, buka pun. Apa dia buat glitch banyak, buat kan aku buat ha, aku nak cakap apa? Dalam-dalam dia macam tergagap sikit kan. Ha, beatbox lah kan. Okay, slow-slow. Okay, sini. Ada belakang ni macam Easter egg. Tak ada Easter egg. Rotten egg ada. Okay, guys. Ni memang jalan hidup lah ni. Ini jalan hidup. Wow, guys. Ingat lagi tak bangsat ni? Tengok sikit ni. Bangsat ni kacau. Bangsat ni kacau. Kacau. Dia kacau aku lah, guys. Kacau aku. Dia kacau aku kejap lagi. Dia kacau aku. Dodo tak lawak kat sini. Macam mana aku nak menerokainya pun. Aduh, yai. Ha, nampak. Aku pun tak tahu. Dia pula boleh main serang aku. Alamak. Relax doh. Aku takut setan tu lah. Hai. Nyesal aku dulu last kat terowong tu. Oh, sini eh. Tak leh. Tak leh bye. Alamak. Saya keluar setan tu. Okay, kita tengok kaki. Bau boleh lalu. Hari betul. Bau aku faham. Aduh, otak aku tak boleh gerak pula tadi. Huh? Aku kat situ. Yang ni. Ah, setan tu banyak lah. Gregory, are you there? Woo. Semut. Entah tak semut. Kena pergi tu lah. Risau aku. What are those things? They look like a DJ. Oh, sheesh! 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 Gregory, are you there? Ma'am. Okay, dah.
Okay. Dia pergi kat sebelah sana. Okay. Dia tengah dikacau. Aku dah cakap aku tak suka benda ni. Aku dah cakap dah aku tak suka benda ni. Kita tak ada benda nak lawan pula tu. Okay. Alamak. Penuh lah pula itu. Hah? Aha! Tak ada apa ni. Ah, ada setan bodoh anjing. Ha, ada seekor kat situ. Dia jalan ke? Takkan jalan ke kot? Takkanlah. Kan? Guys, takkan jalan kan? Guys, dia takkan jalan kan? Dia takkan jalan ni. Takkan jalan. Please trust me. Trust the process. Trust the process, bro. Oh, tak boleh masuk. At least kita dah buka satu. Oh guys, ada ni punya. Saya tak tahu. Ingat tak ada. Aku kat sini. Pintu dekat sini. Aku ngadap depa sekarang ni. Aha. Okay. Gregory, are you there? Oh, tak nampak aku. Ah, cantik. Bodoh kat robot-robot ni. Mana kita scan dulu. No, besar. Tak nampak. Oh, bola bowling punya. Okay. Bola bowling punya. Okay, rasa macam tak lepas ni. Aku rasa ni. Lepas kat mana? Bagi depa berkawat balik itu. Bagi depa berkawat balik. Tengok guys. Ya ni dah habis bateri ya ni aku rasa ni. Ha. Habis bateri pun. Ai. Tak mai. Kau bateri habis. Dah cakap bateri habislah. Oh, depa ada limit time eh. Eh, gerak lu. Oh, okey. Keluar lu. Oh, cari. Dah berapa dah kita dapat? Semua dah lengkap ke? Kita dapat lengkap ke? Aku rasa dah. Satu lagi, bye. Oh my god. Kat bawah lah. Sheesh. Aku buat yang paling susah ke? Tadi? Maksudnya ni senang ni.
masalah ni. Datang tu ada ni, kau macam ni. Okay, okay. Ash, yuk dia lah, dia pakai sana blok tu. Okay. Gregory, are you there? Sekarang ni aku buat yang susah tadi. Faham? So tinggal yang senang lah kat aku noh. Cantik. Cantik. Macam tu lah. Yang senang-senang kita buat last lah. Kuranglah pressure sikit papa. Oh, dah habis bateri. Oh, faham. Okay, let's go. Dah settle. Harap-harap tak ada siapa mai kat aku lah, kan? Yang aku harap yang mai kemenangan aku. Allah, buka balik. Okay. Alamak. Dia mai, dia boleh temui ya. Ya boleh lah pula. I say man. Aku ingat jadi macam hari tu. So kacau, aku macam serang dah. Dia kat sini kan. Dah aku. Oh dah hilang. Okay. Okay. Ah, si baik. Woo. Got the skills, bruh. I got the skills. Oh, dia masuk dah. Tapi setan ni adalah nak masuk. Macam mana? Tunggu dulu lah. Ui, game ni banyak bersabar lah. Game ni memang kena banyak bersabar. Ui, ambil es krim dulu. No. Gerak, bye, gerak. Gila, bro. Alam realiti aku di jalan. Jalan. Bukan lah, jalan. Good job, the van kan. Look, no more vents. Every single time I get in one, it's... Allahu Akbar. Betul tu. Masuk black hole. Guys. Gempak ke siap? No! Masuk ke alam bazrak. Ha, nampak dah. Kita boleh jumpa ayah pink. Ha, tengoklah. Warna pink-pink. Gelak. Dah, ingat. Kita tak mati. Ni mana pedang apa ni? Ya, ada pedang lah. Boleh ambil tak? Oi, ini kan pedang ni. Lilin. Gempak siap ni.
Okay. Ah, behind me. Oh, jangan cakap behind me lah. Ah, kuat lampu sikit. So dah aku kuat lampu tu ah, Gregory. Ailek. Dia bunyi tang mana masalahnya? I bet those security notes are all the way down there. Well, bila hang mengeluh maksud dia ada shortcut lah lagi ni. Jadi boleh jadi lah ni, confirm. Apa ni? Bad bear. Face bear. Ni siapa yang lukis ni guys? Agak-agak siapa? Agak-agak siapa guys? Ha? Orang dalam ke? Orang yang dah lama tahu kebenaran. Okay. Oh sheesh. Sheesh. Ai. Wah, bish. Dua ya kan? Dua aja okey. Kiri kanan, kanan. Kiri. Hah, you can do it. Ada apa lagi? Whiteboard. Sup. Okey, sini. Ada shortcut lagi tak? Okey. Let's go. Tak boleh lah. Mang. Pisang lah. Alamak. Oh. Okay, lah. Buka topeng. Oh, fasen. Ah, oh, gila baik. Okay, that's a... Uy, Freddy? Freddy? Prototype. Freddy? Freddy? Oh, Freddy. Tolong. Okay? Ah, jangan jadi jahat. Ah, pisang. Pipa! Oh, ngilu. Alamak. Okay, lari bodoh, anjay. Ah, tolong aku sikat. Okay, start lari. Lari lah, bye. Let's go. Oh my god. Kita nak tekan. Kita kena tekan, guys. Pam. Hilang. Freddy hantu punya. Oh my god, Freddy hantu, shoot. Freddy ni hantu. Okay. Gerak dulu. Bapang.
Okay. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Lari bodoh anjing ngilu tu jumpa aku. Sup! Noob! Berani mai, berani mai. Berani hamai lah, bro. Aku rasa dia mari gini. Terowong ni tak percaya tu. Lembab tu aku lari dalam tu ni. Kau belum ni? Tak tu orang panggil apa, the best. Oh, ada glitch. Ah, ya ni ya ke? Tolong gempak sikit. Oh, lunchbox. Mantap lah. Macam lunch rates. Lunchbox, lunch rates. Aha. Okay. Okay. Oh, ni dia. Oh, lubang memang ada dah. Aku ingat. Okay, guys. Saving. Dia saving. Can you hear me? I finally have a clear signal. Gregory, I shut down all the security nodes. Okay. I'm in the Roxy party garage. Am I close? Almost. There's still one node left that's keeping underground sealed. Where? Roxy's the final node. You need to deactivate her. Bishan. Deactivate her and save me. Save me, Cassie. Please. Awak suara. Awak suara macam pelik eh. Betul ke Gregory tu? Aku risau tu bukan Gregory tu. Serius. Kau baris kan ni? Apa yang baris sangat kat ni? Flashlight aku infinity lah geng. Tak perlu charge. Aku beli dekat Shopee. Okay, let. So, let. Confirm beli dekat. Confirm beli dekat. Confirm ni. Lah. Roxy. Oh, siapa hak ni? Your special day. I remember. Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. Oh my god. If I remember correctly. Dia tak jahat. Sebab dia tak error sekarang. You are number one. Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time. Oh my god. Cassie, what are you doing? Sorry, no. So sorry. I love carrot cake. Happy birthday, Cassie. I'm so sorry. Sorry, no, Roxy. What? Bapak deep. Sheesh. Ini bukan sekadar Five Nights at Freddy's. Ini Five Nights at One Piece. Good. Sedih bro. Well done. That was the last security net I have located. The source of your friend radio signal is coming from under the raceway. Yeah, tahu. Warning, you are not leaving the van. Faham? Aku tahu. Member aku daripada bawah tadi. Hang je dia bagi aku jalan. Shortcut pelik-pelik lah ni. Aduh. Kesian bai dia. Member teriak lah. Aku okay. Oh, aku
Tak ada lagi, aduh. Wish, banyaknya ni. Salji. Oh, salah eh? Apa yang buatkan tempat ni teruk eh? Aduh, sayanglah. Tak patut doh tempat ni barai. Ada orang sabotaj ni, aku tak puati betul lah. Orang hacker ni kan. Buat kebaikan boleh lah eh. Janganlah menjatuhkan orang apa. Bisnes orang ke. Perasaan orang. Tengok member dah teriak dah. Aku tak tahu. Aku pegang flashlight ya. Oi, lambat betul ni. Ini nak pergi mana dalam sangat ni? Leh macam ini. Oh, belah kanan pula. Okey. Assalamualaikum. Oh, yo. Weh, Five Nights at Freddy's ni apa hal besar sangat ni? Dengan... Dah, tempat ni barat sangat ni. Retak penuh. Bawah ada retak. Atas pun retak. DLC pun nama Ruins. Double flashlight lah guys. Signal pun tak boleh pakai ni. Mask ni. Apa yang Gregory ni pit bawah sangat sampai macam ni. Yo. Alright. Okay. Ah, dah safe. Dah safe. Pisang goreng. No. Ah, no, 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 no. Come on. Memang aku tak buka dari tadi pun. Flashlight. Salah adik. Aku memang tak aku memang tak buka pun dari tadi. Tak buka, tak buka. Ah, tak buka pun. Tak, tempat tak gelap. Nah, setting aku dah buat tinggi lah. Okay. Dapat dia apa ni? Fast token? What the heck? Flashlight barai? Kena ayak sikit ke sana? Okay guys. Inilah macam masuk balik dalam bangunan tu. Awak buka pakai niat lagi ni. Mana gila-gila ni? Ya Allah, woi. Fast token lagi. Nak buat apa token banyak-banyak ni? Nak pergi Dobby lah. Dobby cuci baju okey kak? I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy now. I will tell you a story about a mother and a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. Okay. There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement. Okay. Apa tu? Jangan cakap basement ni lah. Hari betul lah. Ui. Dalam lagi. Dalam. Dalam. Ini parah ni. No. Tengok ni. Oh, tak relax ingat ni. Why are there burners everywhere? It's okay. Like the inside of an oven. Okay. Aha. Okay. Mantap. Mantap guys. Kasih ni sikit. Okay, biru. Mantap. Mana? Ai, oh sini.
bawah lah guys. Selam lagi, selam. Kalah Titanic. Nah, there's no way Gregory buat macam ni doh. Aku tak rasa Gregory ni. Guys, aku rasa benda link. Oh, sistem ni boleh pakai balik. Okay. Ni senang sikit tau. Ni senang sikit. Okay. Hah? Hah? Ada beg, ada beg, ada beg. Tak boleh ambil lah. Okay. Buka ni. Komputer ni dia apa? Dia masuk security protocol. Deactivate. Are you sure you wish to? Yes. Okay. No! Rabbit Arnab ni lah bodoh. Arnab, oi. Aku rasa Arnab ni lah punca. Ah, sedut balik, sedut. Let's go. Alamak, let's go. Wait, dia kat sistem syak. Gregory! Gregory! You okay? Hah? Hah? Gila-gila? Sad. Nah, bro, it's not gelap, but... Oh, dia kalau masuk kat sini, dia bagi gelap, eh. You saved me. Gregory? I'm Gregory. Salah. You're not Gregory. Ini bukan Gregory. Aku dah cakap dah bukan Gregory. Gregory. Aku dah cakap. Nah, bro. Rosie! Run! Rosie! Oh my god! Wih, Rosie! Wih, Rosie cover, man! Bukan deactivate dah ke? Nah, bro. Cassie, can you hear me? Gregory? Casey. Is that really you? I mean, Casey, really you. Oh my god. I've been trying to reach you all night. I'm not at the pizza place. Something's trying to trick you. You're a bit late. This thing in the basement sounds just like you. Oh my god. Sekarang ni... How do I know this is you for real? Is there another option? You need to get out of there now. Alamak. Gregory kat mana? Just follow the instructions. Ah, follow the distraction. Ah, pisang bodoh seram bodoh ni. Bodoh apa ni? Ayo. Alamak, sabar aku sang. Jangan sia-siakan Roxy selamat aku dengan mati sangkut macam tu je. Sabar, sabar, sabar. Okey, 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 okey. Aku sia-siakan Roxy dulu. Anjay, entilah. Maang betul. Dia cakap go right, aku pergi go left lah. Tu orang panggil apa tak? Panic. Okay. Go right. Okay. Oh, ikut Gregory. Aduh mak. It's right behind you. Okay, I know. Keep going. Sabar. Right. Okay. Sabar. Left kiri. Alamak, explain apa pula? You were never supposed to go to the pizza plex. That thing in the sinkhole tricked you.
Alamak. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. Alamak. The Nexus security program was designed to keep it hidden. But you shut down the security. And now it's free. It's not your fault. I know you did it for me. To save me. Bisha. But we can't risk being followed. I'm sorry. Gregory? No! Kut celah mana pun Gregory jahat lah. Oh my god. Kut celah mana pun Gregory jahat bai. Bunuh je lah. Okay guys, aku rasa setakat situ sajalah kita punya gameplay kita pada malam ini, iaitu Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin. So macam biasa guys, benda-benda free yang lupa tekan itu subscribe. Siapa yang tak subscribe lagi, komen apa pendapat tentang video kali ini dan like untuk tengok video seterusnya daripada aku. Okay, and I'll see you in the next video. Bye.